Baik, kita teruskan hari ini masih surah Al-Baqarah juzuk yang kedua. Sambung ayat 160. Jumpa dah ayat 160. Bismillahirrahmanirrahim. Mana yang dah buat terjemahan tu, buat saya makan hari ini. Melainkan allazina, orang-orang yang tabu, telah bertaubat mereka, wa aslahu, dan telah memperbaiki mereka, wa bayyanu, dan telah menerangkan mereka, faulaika, maka orang-orang itu atubu, aku terima taubat, alaihim, atas mereka, wa ana, dan aku, at-tawwabu, yang maha menerima taubat, ar-rahim, lagi maha penyayang. Ulang balik. Melainkan orang yang telah bertaubat mereka dan telah memperbaiki mereka dan telah menerangkan mereka, maka orang itu aku terima taubat atas mereka, dan aku yang maha menerima taubat lagi maha penyayang. Ya. Ayat ini masih ada kaitan dengan ayat 159. Ya, 159 menerangkan mereka yang menyembunyikan, ya, ilmu yang ada dalam kitab Allah, dia sembunyikan. Ya, mereka ini akan mendapat laknat. Siapa yang melaknat? Iaitu Allah. Siapa lagi? Ya, semua orang melaknat. Ya. Semua orang melaknat. Jadi kecuali atau melainkan illal ladzina tabu, melainkan orang-orang yang telah bertaubat mereka. Ya. Dikecualikan, ya, kepada mereka yang bertaubat tidak melakukan demikian. Ya. Wa aslahu, dan telah memperbaiki mereka. Memperbaiki di sini mana memperbaiki amalan mereka. Wa bayyanu, dan telah menerangkan mereka, mana mereka tidak menyembunyikan lagi. Ya, apa yang hak tetap hak, yang batil tetap batil. Dia tidak akan sembunyikan. Faulaika atubu alaihim, maka orang-orang itu aku terima taubat ke atas mereka. Allah terima taubatnya. Kenapa? Dia sudah bertaubat, dia sudah memperbaiki amalnya, dan dia tak menyembunyikan lagi. Ya. Allah pun terima taubatnya. Wa ana tawwabur rahim, dan aku yang maha menerima taubat lagi maha penyayang. Oleh kerana kesempatan manusia itu hanya sekali di dunia, ya, peluang untuk
ya, Allah terima taubat tu cukup luas, dan kasih Allah atau sayang Allah Ta'ala masih menyebelahinya. Sebab ya, kalau dah mati, dah tak ada peluang lagi. Peluangnya kerana masih hidup di dunia, ya. Sambung lagi ayat yang ke-161. Inna, sesungguhnya, alladzina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wa matu, dan telah mati mereka, wahum, walhal mereka, terjemahkan walhal ya, walhal mereka kufarun, orang-orang yang kafir, orang-orang yang kafir. Ulaika, orang-orang itu, alaihim, atas mereka, laknatullah, laknat Allah, wal malaikati, dan malaikat-malaikat, wan nas, dan manusia, ajmain, semuanya. Khalidina, sambung ya, khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya, la yukhaffafu, tidak ia diringankan, anhum, dari mereka, al-azabu, akan azab, walahum, dan tidak mereka, yunzarun, mereka ditangguhkan. Berulang ya, daripada innal ladzina kafaru tadi, sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka dan telah mati mereka, walhal mereka orang-orang yang kafir, orang-orang itu atas mereka laknat Allah dan malaikat-malaikat dan manusia semuanya. Orang-orang yang benar di dalamnya, tidak ia diringankan dari mereka akan azab, dan tidak mereka ditangguhkan. ya, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka, wa matu, dan telah mati mereka, wa hum kufar, walhal mereka orang-orang yang kafir. Maknanya hidup kafir, tak bertaubat, tak beriman, terus mati dalam keadaan dia dalam kekufuran juga, ya. Yang macam ni tidak ada can langsung lah, ya. Iaitu ulaika alaihim laknatullah, orang-orang itu atas mereka laknat Allah, wal malaikah, dan malaikat-malaikat pun melaknat, wan nasi ajmain, dan manusia semuanya, ya. Jadi manusia yang beriman, ya, akan melaknat, ya, mereka. Contohnya, ya, seorang muslim tadi, dia murtad. Bila dah murtad jadi kafir, kemudian dia tidak bertaubat, walaupun dah dipujuk, dah dirayu, dah dikonseling dan sebagainya, tak nak kembali juga, tak nak bertaubat. Mati dalam keadaan apa? Kafir, ya. Mati tadi, ya, mendapat laknat Allah. Bukan Allah saja, malaikat semua melaknat, manusia-manusia yang beriman bila dengar beritanya pun melaknat, ya. Inilah, ya, nasib
ya, kepada mereka yang mati dalam atau memilih kekufuran, ya. Itu yang kalau kita belajar kitab fiqh, ya, mengenai tentang matinya orang yang, ya, demikian, kata ulama-ulama fiqh ni, seandainya, ya, tidak kerana baunya, ya, orang yang mati demikian boleh dicampakkan macam tu saja, macam yang dicampakkan, ya, bangkai-bangkai lain, macam itulah. Ditanamnya kerana kalau tak memikirkan baunya, ya, nescaya boleh dicampakkan macam tu saja. Inilah, ya, daripada akibat, ya, pilihan yang tak betul, ya. Kalau seandainya dia memilih kepada kekufuran, jadi ditanamnya tadi kerana apa? Kerana nak mengingatkan supaya jangan bau. Itu je, ya. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, dalam laknat tadi atau dalam azab. La yukhaffafu anhumul azab, tidak ia direngankan dari mereka akan azab. Mereka bukan makin hari bukan makin ringan, makin hari itu makin azab, ya. Walahum yunzarun, dan tidak mereka ditangguhkan atau mereka diberi tangguh. Biasanya orang, ya, ingin nak keluar daripada neraka, tapi, ya, keinginan itu tidak ada langsung diperkenankan, ya. Tidak ditangguhkan lagi, ya. Ini, ya, akibat daripada, ya, mati dalam keadaan kufur. Yang atas tadi puncanya, kesalahannya kerana, ya, dia ada kebenaran dalam kitab Allah, tapi dia sembunyikan, tak mau menerangkan, ya, kerana nak menjaga kedudukan, nak menjaga keduniaannya. Disembunyikanlah kebenaran kitab itu. Itu memang dilaknat juga. Tapi kalau dia sempat bertaubat, sempat memperbaiki amalnya dan menerangkan, tidak menyembunyikan, ada kesempatan lagi. Tapi yang bawah ni, kes yang bawah ni, mereka kufur, mati dalam keadaan kufur lagi, itu habislah, ya. Tak ada kesempatan lagi untuk ya, tak ada masa dan kesempatan untuk diberi peluang kepada mereka. Baik, sambung lagi ayat 163, ya. Wa ilahukum, dan Tuhan kamu. Ilah tu terjemahan di Tuhan, ilah, la ilaha, ya, tiada Tuhan illallah, melainkan Allah. Jadi ilahu, ilaha maknanya Tuhan. Jumpa ilahi juga makna Tuhan, ya. Ilahukum maknanya Tuhan kamu. Ilahun wahid, Tuhan yang esa. La ilaha, tiada Tuhan illa huwa, melainkan dia. Ar-Rahman, yang maha pemurah. Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Jadi kalimah-kalimah yang sudah berulang macam tu, ya, kita terjemahkan dulu, ya. Walaupun tak ada dalam kamus Ar-Rahman, Ar-Rahim tak ada dalam kamus, dah ada tapi di awal-awal dulu, ya. Jadi tak ditulis lagi dalam kamus, ya. Jadi dalam kamus ni ditulis mana-mana makna yang tak keluar, yang jarang keluar, yang berat, itu ditulis dalam kamus, ya. Kalau makna tu dah biasa berulang-ulang, ya, itu tak ada dalam kamus, tak dicatat, ya. Jadi kalau kita dah biasa dengan kalimah tu, tulis terus, terjemahkan terus, ya. Baik, ulang dulu. Dan Tuhan kamu, ya.
Ayat ini turun sebenarnya ada pertanyaan daripada kalangan orang-orang musyrikin. Dia kata, ya wahai Rasulullah, cuba sifatkan kepada kami Tuhan kau ni macam mana. Nah, dia punya soalan dia macam tu, ya. Jadi ya turunlah ayat ni, wa ilahukum ilahu wahid. Tuhan kamu adalah Tuhan yang esa. Tuhan yang berhak diibadati ialah Tuhan yang esa, ya. Yang kita tidak dapat melihat, yang melihat Allah Ta'ala, tapi kita dapat melihat segala ciptaannya. Contohnya langit, bumi, ya, bulan, bintang, ciptaan kita sendiri pun, ya, itu sudah menunjukkan, ya, wujudnya Allah Ta'ala, ya. La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sifat Tuhan yang berhak diibadati itu lagi tidak lain melainkan dia bersifat ar-Rahman, yang maha pemurah, lagi apa? Maha penyayang. Dua sifat yang berbeza. Satu maha pemurah, ya, pemurah Allah Ta'ala tak pilih kasih, ya, sama ada kafir ke tak kafir ke, ya, beriman ke tak beriman ke, semua sama mendapat rezeki di dunia. Ya, orang beriman pun dapat rezeki, orang yang tak beriman pun dapat rezeki. Kalau seandainya orang tak beriman tak dapat rezeki, yang beriman dapat rezeki, orang yang tak beriman tak? Tak beriman. Ha? Iya. Mesti beriman kan, baru dapat rezeki, ya. Siapa tak beriman tak dapat rezeki. Sudah tentulah yang tak beriman semua apa? Semua beriman sebab nak dapat rezeki. Tapi Allah punya maha rahman ni, yang beriman ke tak beriman, dua-dua dapat apa? Dapat rezeki, dapat nikmat, ya. Di dunia ni, dia bukan di akhirat, di dunia dapat sama rata, ya. Itu seandainya khazanah ini dimiliki oleh manusia, khazanah Allah dimiliki oleh manusia, nescaya manusia akan bakhil, ya. Contohnya, hujan itu adalah khazanah Allah. Kalau dimiliki oleh manusia atau kuasa manusia memiliki hujan, kalau dia marah pada satu negeri tadi, ya, di stop hujan tu, jangan pergi sana, ya, duduk sini saja. Jadi hujan tu hanya berhenti di tempat dia saja. Ya, maknanya hujan tu boleh diarah, pasal hak dia, milik dia, ya. Jadi mana negara yang diboikot tu dapat hujan tak? Kering lah jamnya, kering kontang, ya. Ini kalau khazanah Allah Ta'ala ni dimiliki oleh manusia, manusia akan bersifat bakhil, ya. Laut yang luas tadi ada batas dia. Ini kawasan Malaysia punya, orang lain menceroboh kena tangkap, ya, kena tangkap, kena saman, contoh macam tu kan, ya. Ini khazanah, ya. Manusia kalau memiliki dia mesti tamak, ya, bersifat bakhil. Sebab itu ada perkara-perkara yang manusia tidak boleh nak miliki. Kalau dimiliki memang, ya, ramai umat, ya, tidak akan boleh hidup, ya. Contoh khazanah-khazanah yang kita lihat tidak boleh dimiliki oleh manusia, ya, contohnya ialah, ya, hujan tadi, ya, hujan, ya, udara, ya, udara itu khazanah Allah, ya. Matahari, ya, khazanah Allah Ta'ala, ya. Sebab itulah dan lain-lain lah yang kita fikirkan memang manusia tak boleh nak miliki. Itu dikatakan kalau manusia miliki matahari tadi, ya, diterbitkan kat negeri dia, ya, lain tak boleh, ya, lain gelap gulita lah, ya, ya. Ini dikatakan sifat Rahman. Tapi sifat Rahim Tuhan mengikut ahli tafsir, Rahim Tuhan, kasih Tuhan ini kepada orang yang beriman dengan alasan wabil mu'minina rahimah, ya, Allah dengan orang-orang mukmin bersifat rahim, kasih,
Ya, kenapa? Orang mukmin ini di dunia ada pantang larang dia. Di dunia ada halangan-halangan yang tak boleh nak dilakukan. Ya. Jadi oleh kerana taatnya dia kepada Allah, dia sanggup menahan daripada apa-apa yang dilarang, ya, maka kasih Allah Ta'ala menyebelahi orang mukmin di akhirat. Dia tidak rahim langsung kepada orang yang kafir. Sebab orang kafir ni, apa yang disuruh, apa yang dilarang Tuhan, mereka tak kerjakan, mereka langgar, ya, jadi di akhirat mana nak dapat kasih Tuhan? Tak dapat, ya. Orang mukmin ni ada batas-batas dia. Walaupun dia hidup di dunia bebas hidup, tapi ada batasnya. Ada perkara tak boleh dimakan, ya, ada perkara tak boleh dilakukan, ya, haram pada sisi agama, ya, diharamkan oleh Allah, ya. Jadi di situ, ya, nampak orang mukmin, ya, ada perkara yang terpaksa dan wajib mereka ikuti, atau, ya, mereka, ya, mengikut peraturan yang Allah sudah aturkan. Sebab itulah rahim tadi menyebelahi orang mukmin, ya. Wabil mu'minina rahimah. Itu dia, ya. Allah dengan orang mukmin amat pengasih, ya. Begitu sambung lagi. Dicadangkan sampai ayat berapa hari itu? 166, ya. Penat ni, tak tidur malam tadi, ya, baru nak buat, ya. Buat kerja rumah, ya. Biasanya buat kerja rumah last minute, ya. Baru nak buat kerja rumah. Baik, kita semak. Yang dah buat tu semak, ya, buat pembetulan. Lama-lama betul lah. Inna, sesungguhnya, pada khalqi, ciptaan, as-samawati, langit-langit. Kita kena terjemahkan jamak, sebab dalam Quran ni ada mufrad, ada jamak. Jadi kalau mufrad dia sama, kalau jamaknya samawat, ni jamak, ya. Jadi kita kena terjemah langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wahtilafi, dan pertukaran. Pertukaran. Al-lail, malam. Wan nahar, dan siang. Wal fulki, dan bahtera. Kapal boleh? Ikutlah bahtera. Ya. Allati, yang tajri, ia belayar. Ia belayar. Tatu ia. Dan perlu diingat, ya, tajri ni mempunyai banyak makna. Kena sesuaikan. Besok kalau dalam Quran ni kena sesuaikan makna. Tajri, ya, tajri ni. Kalau sungai tadi, sungai atau air, dia mengalir, tajri, ya. Sebab itu tajri min tahtihal anhar, ia mengalir, kan. Di sini tajri, ia belayar. Yang belayar tu apa? Bahtera. Belayar. Kalau orang tajri, maknanya berlari, ya. Kalau di udara, tajri dengan makna beredar. Ya? Kuda berlari, ya. Tajri berlari, ya. Sebab itu kena faham, tajri ni memang banyak makna. Kena sesuaikan kedudukan ayat tu kat mana, ya. Kalau bulan dan matahari dengan makna dia letak tajri, bermakna dia beredar. Beredar,
Ya. Ha? Ha? Apa dia? Tak dengar. Kata asal dia. Kata dasar. Oh, kata dasar, ya. Daripada jaro lah. Jaro. Ya. Tatu tak mudhari. Tatu mudhari. Ya. Fil bahri, di lautan. Bima, dengan apa yang yanfa'u, ia memberi manfaat. Ia memberi manfaat an-nasa, akan manusia. Wama, dan apa yang anzala, salah di, telah menurunkan ia. Kalau di itu dah majhul, unzila. Unzila tu baru boleh di, ya. Ni anzala, telah menurunkan ia. Allahu, oleh Allah. Minas sama, daripada langit. Ni satunya. Jamak dia yang atas tadi samawat. Jangan keliru, ya. Ada juzuk 2 ni. Ya. Kalau langit saja sama. Ini sama. Ini langit. Kalau langit-langit, samawat. Min, daripada ma'in, air. Fa'ahya, maka telah menghidupkan ia. Maka telah menghidupkan ia. Bihi, dengannya, al-ardo, akan bumi. Ba'da, sesudah, mautiha, matinya. Wabassa, dan telah ia kembang biakkan. Panjang sangat, ya. Dan telah ia kembang biakkan. Kalau telah membiakkan ia pun boleh ringkas sikit, ya. Dan telah membiakkan ia. Tak apa kalau nak letak situ, tak apa, telah mengembang biakkan ia. Fiha, padanya, min, daripada, kulli, tiap-tiap dabbah, binatang yang melata. Wa tasrif, dan peredaran. Ar-riyah, angin. Was-sahab, dan awan. Al-musahhara, al-musahhari, yang dimudahkan. Bainas samai, di antara langit. Wal ardi, dan bumi. La ayatin, lam tu makna sungguh, ya. Sungguh jadi tanda-tanda. Sungguh jadi tanda-tanda. Li qaumin, bagi kaum ya'qilun, mereka
berakal. Nah, panjang ayat ni, ya. Tapi perkataannya mudah, ya. Walaupun panjang, perkataan dia mudah, ya. Baik, ulang balik ya. Sesungguhnya dan apa yang telah memberikan dia oleh Allah daripada langit, daripada air, maka telah menghidupkan dia dengannya akan sesudah matinya, dan dia membangkitkan padanya daripada yang dan perbedaan angin dan awan yang dimudahkan di antara langit dan bumi. Sungguh dia jadikan kaum yang beriman. ya, baik, semak semula. Ayat yang sebegini, ya, boleh, ya, ditafsirkan sebagai tafsir ra'yi, ya. Tafsir ra'yi mana gunakan fikiran, boleh dipikir sendiri, ya. Itu tafsir ra'yi. Tafsir ra'yi ini, ya, bergantung kepada ayat lah. Kalau ayat-ayat yang sudah, ya, tegas hukumnya, ya, itu dah tetap macam tu. Tapi kalau tafsir yang berkaitan dengan suruh kita fikirkan, kita gunakan akal, ya, itu, ya, kita boleh katakan sebagai tafsir ra'yi. Fikirkanlah sendiri. Allah letakkan macam mana kebesaran ciptaan Allah Ta'ala ni, cuba kita selalu fikirkan, ya. Ayat 164 ini pun dah cukup memadai kalau mereka tak mengaku, ya, adanya Allah Ta'ala. Dengan ciptaan ini, kalau mereka boleh gunakan akal fikiran dia, dia boleh tundukkan jiwanya kepada yang Maha Pencipta. Tapi kalau keras juga hatinya, ya, memanglah hati yang sudah dicop, dan tak mau mengakui kewujudan yang Maha Pencipta. Itu susahlah kalau dah sampai peringkat tu, ya. Baik, saya mak semula, ya. Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya pada ciptaan langit-langit dan bumi. Bila disebut dikatakan langit-langit, berarti, ya, nak menunjukkan bahawa langit ini berlapis-lapis, ya. Sebab itu bila kita baca berkaitan Isra' Mi'raj, Nabi sampai kepada Sidratul Muntaha, satu puncak yang paling tinggi selepas langit yang ketujuh, ya. Jadi itu dikatakan langit pertama jumpa Nabi ini, langit kedua jumpa Nabi ini, jadi nak menunjukkan lapisan langit, ya. Adakah engkau tahu, kata Nabi, adakah kamu tahu berapa jarak tiap-tiap satu langit? Satu langit ke satu langit berapa jaraknya? Ya, tak ada siapa tahu. Kata Nabi, jaraknya 500 tahun perjalanan. Tiap-tiap satu lapis ke satu lapis, satu tingkat ke satu tingkat, jaraknya 500 tahun perjalanan, ya. Dia punya, ya, tinggi dia, ya. Inilah ciptaan langit-langit wal ardi, dan bumi. Bumi yang kita duduki, bumi yang kita pijak, namanya ardi, ya, arti bumi. Kehidupan kita ni, kehidupan kita namanya dunia. Satu dalam Quran, hayatid dunia. Kehidupan apa? Dunia. Dunia tu bukan bumi, ya. Itu bezanya bahasa Arab. Bila bumi disebut ardi, kehidupan dunia. Dunia apa makna? Ya, dunia makna kerendahan, ya.
Jadi kehidupan dunia maknanya kehidupan yang rendah. Kita hidup di dunia ni sebenarnya tarafnya cukup rendah, ya. Bersifat baharu, bersifat menjemukan, ya. Bersifat tak kekal, ya. Itulah namanya dunia, ya. Di akhirat itulah yang dikatakan kehidupan abadi. Itu sebab itu adanya akhirat, ya. Ini dikatakan, ya, kalau kita nak faham antara bumi dengan dunia. Kita kadang ingat kita dunia tu yang kita pijak ni dunia. Salah, ya. Yang kita pijak ni apa? Bumi. Bahasa Arabnya apa? Yang ardi di sini bumi. Kita punya taraf kehidupan kita dunia. Dunia, ya. Maknanya apa? Kerendahan, ya. Nah, tahu rendah tak rendah, boleh tak kita kekalkan kita nak jadi budak, ya? Ya? Kita nak kekalkan kita nak jadi muda, ya? Boleh, ya? Kita nak kekalkan aku tak nak mati, boleh. Itulah namanya kehidupan dunia, ya? Baik. Wahtilafil lail, dan pertukaran apa? Malam wan nahar, dan siang. Ciptaan Allah Ta'ala, selain daripada kita suruh perhatikan ciptaan langit dan bumi, suruh tengok pertukaran malam dan siang. Kuasa siapa di sini? Ada tak manusia boleh menukarkan? Aku tak nak malam, aku nak siang saja. Oh, aku tak nak siang, aku nak malam saja, ya, contoh. Boleh. Manusia tidak dapat menukarkan, ya, hal ini. Inilah Allah SWT yang telah menciptakan, ya, malam dan siang. Macam mana seandainya kalau Allah ciptakan siang saja, tak ada malam? Macam fikirlah, ya. Allah ciptakan siang saja, tak ada malam, ya. Kalau siang saja, bila tarikh pelajaran harfiah kita nak letakkan? Hari apa? Siang, ya. Malam tahulah, di selang malam itulah kita baru tahu hari. Besok hari apa, besok hari apa, kerana diserang oleh malam. Kalau dah tak ada malam, ya, macam mana nak tetapkan belajar harfiah ni, ya? Hari apa? Tak ada harinya lah, ya, siang, ya, ya. Kalau seandainya diciptakan siang berterusan, kita pun tidak boleh hidup. Kita akan cair, ya. Semua akan cair, ya. Itu, ya. Dan bagaimana pula kalau Allah ciptakan malam berterusan? Boleh hidup lah, ya. Malam berterusan, sudah tentu kita juga tidak boleh hidup. Semua akan beku. Ya, segala pekerjaan kita sudah tentu paling sukar, ya. Kita nak mesti nak ada lampu, ya, yang menerangi, baru kita boleh lakukan pekerjaan, ya. Jadi sudah tentu sukar. Tapi di sinilah yang dikatakan, ya, suruh kita gunakan akal, ya. Ayat ni cukup, ya, ditafsirkan dengan ra'i. Fikirkanlah, gunakan akal, ya. Allah telah menciptakan siang dan malam, bertukar ganti. Wal fulkilati tajri fil bahri, dan bahtera yang ia berlayar di mana? Di lautan, ya. Zaman Nabi siapa yang dah buat bahtera besar? Nabi siapa? Nabi Nuh. Nabi Nuh dah buat bahtera besar, ya. Lebih kurang sebesar 3 padang bola, ya, besar dia. Dia buat 3 tingkat. Tingkat yang bawah sekali untuk binatang-binatang, ya. Tingkat kedua, ya, untuk manusia. Tingkat ketiga untuk binatang-binatang yang boleh terbang. Buat 3 tingkat, itu, ya. Jadi sampai sekarang manusia membuat bahtera,
ya. Kalau kita nak tengok macam mana besar bahtera, bagilah pelabuhan-pelabuhan. Tengok macam mana besarnya, sampai kadang dekat 1 kilometer, ya. Dia punya panjang pun ada, ya. Ia belayar di mana? Di lautan. Allah jadikan lautan pula masin airnya, ya. Apa hikmahnya pula? Ya. Dia jadi maknanya itu bila dikaji baru kita tahu. Dia lebih mengapungkan daripada air tawar. Air masin ni lebih mengapungkan daripada air tawar. Jadi batu-batu yang besar pun lebih terapung di lautan, ya. Dan segala bangkai dunia masuk dalam laut, kerana air masin tadi mengurangkan pencemaran bau. Itu air masin, ya. Kalau cerita dongeng dulu, ya, cerita dongeng katanya kapal tu bawa lesung, ya, lesung tu tengah tumbuk garam, jatuh dalam laut, terus dia menumbuk garam je sampai sekarang, ya. Itu yang masin tu, air laut. Inilah budak sekolah darjah 6 dulu, ya. Cerita-cerita dongeng macam ni, ya. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala yang Maha Pencipta, rata-rata, ya, seluas lautan tadi berair masin. Itu hikmah dia, ya. Dalam air masin ada kehidupan pula yang boleh hidup pada air masin. Padahal ikutkan logik kita, air masin mana boleh hidup, ya. Tapi Allah berkuasa boleh menghidupkan, ya, binatang-binatang di air masin, ya. Semua ini bahtera-bahtera yang belayar, yang sebesar-besar bahtera ni, semuanya bimayan fa'unnas, dengan apa yang ia memberi manfaat kepada manusia. Apa maksudnya? Maksudnya Allah jadikan lautan ini sebagai jalan perdagangan import ekspor di antara satu benua ke satu benua, bertukar-tukar barangan, ya. Ini adanya lautan. Sebab jalan darat tak boleh bawa. Jalan darat tak boleh bawa macam mana banyaknya barang-barang, ya, yang boleh dibawa dengan jalan lautan, ya. Kontainer beratus-ratus boleh dibawa dalam satu masa pada jalan lautan. Tak boleh dibuat pada jalan daratan atau jalan udara. Inilah hikmahnya Allah Ta'ala menciptakan apa? Laut, ya. Semuanya memberi manfaat kepada manusia, ya. Wa ma anzalallahu minas sama'i ma'a, dan apa yang telah menurunkan ia oleh Allah daripada langit, daripada air. Maksudnya Allah turunkan air daripada mana? Langit. Langit ni kenapa dia lebut samak, tak ada samawat? Menunjukkan yang di atas kita sahaja tu namanya samak. Yang kita lihat atas tu maknanya samak, itu langit. Jadi turunnya daripada atas, air hujan tadi, ya. Fa ahya bil ardo ba'da mautiha, maka telah menghidupkan ia dengannya. Nya tu balik kepada air, ya. Dengannya akan bumi ba'da mautiha, sesudah matinya. Bumi yang kering kontang, bila disirami oleh air hujan, maka tumbuhlah berbagai-bagai tanaman, ya. Tengok, mana negeri yang banyak hujan, ya, maka negeri itu menghijau. Tengok di Arab Saudi, ya, negeri yang kurang apa? Air. Apa jadi? Kita nampak semua bukit-bukitnya gundul, ya. Tak ada tumbuh-tumbuhan. Yang kita punya bukit digundulkan lain, tapi memang menghijau, ya. Gunung-gunung atau bukit-bukit kita menghijau sebab tempat kita tempat yang banyak turun apa? Hujan. Itu dikatakan, ya, menghidupkan dengannya akan bumi sesudah matinya. Baiklah kering kontang lama dah lama, tak hujan 6 bulan. Tapi bila sekali hujan, ya, hijau rumput-rumput, ya. Inilah
kelebihan Allah Ta'ala. Dan ya, yang boleh dipikirkan lagi dalam hal ini, kenapa turun hujan itu bertitik-titik, tidak sekaligus ya? Padahal ia terletak di atas. Kalau mencurah sekaligus ya, agak-agak apa jadi kat kita? Macam satu baldi kita tuang lah macam tu, apa jadi kat kita ya? Mungkin tak hidup pun ya, tak ada yang hidup ya. Tapi hujan tadi boleh ya turun cara berderai tinggi. Hujan ni turun, tapi menimpa kat kita, kita tak rasa apa pun ya, padahal datangnya daripada tempat yang paling tinggi ya. Turun kat kita, kita pun tak ada rasa apa ya. Itulah yang suruh kita gunakan akal ni, suruh kita fikirkan, bukan sekadar baca saja. Ini dikatakan ro'yi sini, gunakan fikiran, fikirkan sendiri ya, kebesaran Allah Ta'ala ya. Kemudian sambungan lagi, wa basa fiha min kulli dabbah, dan telah membiakkan ia padanya daripada tiap-tiap binatang yang melata. Di bumi ni pula ia dipenuhi dengan binatang-binatang yang melata. Sampai sekarang kadang orang kaji, ada binatang baru, ada binatang baru ya, baik serangga ke, baik apa ke, ada saja yang baru ya, terkadang. Jadi kajian manusia tak habis-habis ya, mengenai tentang ya dabbah, binatang. Sebenarnya kita juga termasuk dabbah kalau nak tahu ya. Kita ni manusia termasuk dabbah, binatang yang melata ya. Sebab kalau kita buka Lisanul Arabi, Lisanul Arabi ni kamus Arab ya. Lisanul Arabi, lisan Arab namanya. Lisanul Arabi dia katakan al-insanu haiwanun aqil. Manusia itu adalah haiwan yang berakal. Jadi kita juga termasuk apa? Dabbah, haiwan. Tapi bezanya, cuba manusia kalau tak ada akal macam mana? Ya? Kalau kambing tadi kita kata dia tak ada akal, petang-petang balik tahu rumah dia ya, dilepaskan pagi-pagi, petang-petang dia balik, dah tahu nak maghrib dia balik ya. Kalau manusia tak berakal, dah keluar kat rumah, tahu tak nak balik? Tak tahu. Terpaksalah dicari ya. Sebab itulah mengikut kamus Arab katanya manusia ni adalah haiwan ya, tapi yang berakal, bezanya ya. Dikatakan al-insan, insan itu haiwanul aqil katanya, haiwan yang berakal ya. Jadi mulianya kita ni, manusia ni kita, sempurnanya kita kerana akal tu sempurna lagi ya. Itu setengahnya bila aksiden, cedera pada otak dan sebagainya, tengok apa perbezaannya ya. Dia tidak boleh lagi kendalikan ya, dia punya kesempurnaan kemanusiaannya ya. Baik, kita sambung lagi. Wa tasrif riyah, apa makna tadi? Dan peredaran angin, was sahab, dan awan, musahhari bainas sama'i wal ard, yang dimudahkan di antara langit dan bumi. Angin dan awan memenuhi ruang ya, langit dan bumi. Tengok Allah mudahkan awan beredar sana, beredar sini ya. Kemudian angin memenuhi ruangan antara langit dan bumi ya. Kalau tanpa angin kita hidup tak? Tak hidup ya. Angin itulah yang dikatakan gelombang, yang menyampaikan sesuatu kepada kita ya. Manusia kaji ya, dia tahu ya. Itulah dia angin. Kalau dulu kita mungkin tak ya, kajian kita tak sedalam sekarang ini ya. Kajian sekarang ini ya, kita lihat macam mana kedudukan angin tadi telah menyampaikan berita kepada kita.
kita melihat satu perlawanan bola contohnya, ya, di luar negara. Kita lihat satu masa dia berlawan dan kita boleh tengok kat sini, ya, agak-agak, ya, siapa yang menyampaikan berita tu? Perantaran apa? Angin tu lah, ya, gelombang tu, angin tu, ya. Sebab itu kita ni nampak macam ruangan ni kosong, ya. Kalau nak diikutkan, ruangan ni penuh dengan serabut, macam-macam gelombang yang melalui depan kita ni, ya. Kalau boleh dilihat hijau, biru, kuning, merah, jambu sebagainya, kita tak boleh lalu lah, ya. Macam-macam gelombang kat sini, ya. Tetapi itulah Allah ciptakan, ya, gelombang tadi ataupun angin tadi, ya, tak nampak tapi dapat dirasa, ya. Yang memenuhi, ya. Kalau dulu kita boleh dengar satu lagu, oh angin sampaikanlah salamku, kan, ya. Ingat main-main, rupanya betul sekarang ni, ya, yang menyampaikan salam tu angin, ya. Hantar mesej salam, dah sampai sana salam, ya. Ya, hantar mesej sekejap je, ya. Sampaikan salam kita kat kawan tu, ya. Hantar mesej salam, kawan pun dah dapat salam. Hantar WhatsApp bukan mesej saja, WhatsApp, ya. Telegram ke, WhatsApp ke, ya, Twitter ke, sekejap dah sampai. Siapa yang sampaikan ni? Angin. Betul lah lagu tadi, ya. Kalau dulu dia cakap macam tu, oh angin sampaikanlah salamku, memang betul sekarang ni tafsiran dia, ya. Kemudian sambungan ayat ni, ya, la ayatin liqaumi yaqilun, sungguh menjadi apa? Tanda-tanda bagi kaum mereka berakal. Tengok, kalau baca ayat ni, kita hayati, tafsirkan, kembangkan dia punya ilmunya kat sini, dah cukup dah. Tunduk diri kita kepada yang maha agung, iaitu maha pencipta. Kita akan mengakui wa ilahukum ilahu wahid, Tuhan kamu adalah Tuhan yang esa, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang maha pemurah lagi maha penyayang. Inilah kasih Allah Ta'ala. Bila kita baca ayat ni, kita akan melihat betapa kasihnya Allah Ta'ala, ya. Betapa pemurahnya Allah Ta'ala. Ujung bila ya'kilun ni, makna kita suruh gunakan akal, ya. Oh, tak boleh tafsir guna akal, ya. Baca ayat ni, ya. Akal ke pikiran, ya. Akal. Jadi ada ayat boleh ditafsir dengan akal, ya. Contoh ayat ciptaan macam ni boleh ditafsirkan dengan akal, ya. Ada ayat-ayat yang mutasyabihat, itu tidak boleh ditafsir dengan akal, ya. Kalau ayat-ayat itu berkaitan dengan ayat-ayat zat Allah Ta'ala, kita tak boleh tafsir dengan akal, ya. Yadullah, tangan Allah, wajhullah, wajah Allah, itu semua tak boleh kita tafsir dengan akal, ya. Melainkan kita ta'abud sahaja, taat sahaja, ya. Macam mana? Maknanya kita serahkan pada Allah Ta'ala, ya. Itu lebih baik, kalau ayat-ayat berkaitan dengan zat Allah, ya. Baik, kita sambung lagi. Wa minan nas, ademan, min ademan. Jadi min terjemah apa? Dan di antara, anas manusia, man ada orang yang. Ini kaedah, ya, kaedah terjemah. Bila ada min, ada man. Min tu terjemah di antara, man tu ada orang yang. Macam tu, ya. Wa min, dan di antara, anas manusia, man ada orang yang, yattahizu ia mengambil, ia mengambil atau ia menjadikan pun boleh, ia menjadikan min daripada dunillah,
selain Allah. Andadan, bandingan-bandingan. Bandingan-bandingan. Yuhibbunahum, bukan ia, mereka sini ada nun depan. Mereka mencintai akan mereka. Terjemah betul-betul. Mereka mencintai akan mereka. Akan mereka tu hum tu. Kahubbillah, seperti cintakan Allah. Kaf tu seperti hubi, cintakan Allah, ya Allah. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, asyaddu, lebih sangat, hubban, cintakan, lillah, bagi Allah. Lebih sangat kecintaan bagi Allah, ya. Kecintaan. Walau, dan jikalau, yara, ia lihat, ia lihat, ia lihat allazina, orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka, iz, di waktu, yarawna, mereka lihat, al-azaba, akan azab. Anna, bahawasanya, yang sesungguhnya inna, jadi anna, bahawasanya, al-quwata, kekuatan, lillah, bagi Allah, jami'ah, semuanya. Wa anna, dan bahawasanya, Allah syadid, bersangatan, al-azabi, azabnya, bersangatan azabnya. Ulang. Dan di antara manusia ada orang yang lagi is di permulaan, is belum tepat lagi. Ingatlah di waktu. Is di permulaan, ingatlah di waktu. Tabarro'ah, telah berlepas diri ia. Allazina, oleh orang-orang yang, oleh orang-orang yang utubi'u, majhul ni, telah diikut mereka, minal lazina,
daripada orang-orang yang ittaba'u, telah mengikut mereka, wa ra'awu, dan telah melihat mereka al-azabah, akan azab. Kalau azab kita terjemahkan azab juga ya, jangan tukar seksa. Azab terjemah azab. Wa taqatta'at, dan telah terputus ia bihim, dengan mereka, al-asbabu, oleh beberapa sebab. Ulang balik ya. Ingatlah di waktu Okey. Saya masuk mula ya. Wa minan nas, ayat 165. Ulang balik. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Dan di antara manusia ada orang yang mereka menjadikan daripada selain Allah banding-bandingan, mana sekutu-sekutu ya. Mereka mencintai akan mereka seperti cintakan Allah. Ini akidah. Kalau kecintaan kita melebihi ya, kecintaan kita kepada selain Allah ni, kecintaan kita melebihi daripada cintakan Allah dan Rasul ya, kepada yang lain lebih. Ini ayatnya ya, ini dalilnya, menerangkan bahawa di antara manusia ada yang menyintai selain Allah Ta'ala ini ya, macam mana dia cintakan Allah. Itu mana ya? Jadi andadan tu sekutu-sekutu, banding-bandingan tu sekutu-sekutu ya. Cinta Allah, cinta Rasul tadi adalah ibadat. Cinta kepada yang lain-lain itu adat ya. Kita bezakan sebab Allah perintahkan kita atiullah wa atiur Rasul ya, taat Allah, taat Rasul. Jadi cinta kepada lain itu adalah adat. Sebab itu manusia yang menyintai selain daripada Allah Ta'ala itu lebih daripadanya ya. Ini yang dikatakan di sini, walladzina amanu asyaddu hubban lillah, dan orang-orang yang telah beriman mereka lebih sangat kecintaan kepada Allah. Orang beriman kecintaannya hanya kepada Allah, besar dalam lubuk hatinya kecintaannya hanya kepada Allah ya. Walau yaral ladzina zalamu iz yaronal azab, dan jikalau ia melihat oleh orang-orang yang telah zalim mereka di waktu mereka melihat akan azab, annal quwwata lillahi jami'ah, bahawasanya kekuatan bagi Allah semuanya, wa annallaha syadidul azab, dan bahawasanya Allah bersangatan azabnya. Kalau orang yang zalim di sini menyintai selain Allah Ta'ala seperti cintakan Allah ya, nanti bila melihat azab barulah dia tahu di mana kekuatan sepenuhnya, kepunyaan siapa ya, sudah tentu kepunyaan Allah. Masa itu mereka akan menyesal. Istabarra allazina tubi'u minal ladzina taba'u, di waktu telah berlepas diri ia oleh orang-orang yang telah diikut mereka daripada orang-orang yang telah mengikut mereka. Wa ra'awul azab, dan telah melihat mereka akan azab. Wa taqatta'at bihimul asbab, dan telah terputus ia dengan mereka oleh beberapa sebab. Contohnya sekarang ini, nak senang faham. Mereka mencintai Nabi Isa, dijadikan Nabi Isa itu sebagai Tuhan, sebagai anak Tuhan, sebagai makhluk yang boleh disembah, boleh diminta, boleh dipuja. Besok pada hari kiamat ya, orang yang diikut ini akan berlepas diri. Nabi Isa akan berlepas diri daripada penyembah-penyembahnya ya.
penyembah-penyembah ini sudah mempersekutukan Allah. Dia telah menyintai, ya, Nabi Isa, ya, seperti menyintai Allah. Pada masa itu besok Nabi Isa berlepas diri daripada mereka, sebab Nabi Isa bukan syirik. Nabi Isa orang yang bertauhid, maka dia akan masuk surga. Maka orang-orang yang menyembah Nabi Isa ataupun yang telah menjadikan Isa sebagai Tuhan ini, ya, bila mereka melihat azab, ya, akhirat besok, ya, barulah dia tahu kesalahan-kesalahan mereka, ya. Terputus dengan mereka oleh beberapa sebab, tahu tak? Terputus antara yang menyembah dengan yang disembah. Yang disembah tadi orang bertauhid, dia masuk surga. Yang menyembah masuk neraka sebab syirik. Inilah maknanya sebabnya, ya, dia diputuskan besok, ya, oleh berapa sebab? Sebab satu, sebab akidah betul, satu lagi syirik. Sebab itu kita kena berhati-hati dalam, ya, memegang akidah ataupun kepercayaan tadi. Jangan sampai silap. Bila silap, ini terjadinya kita puja seseorang itu seperti puja Allah Ta'ala. Kita minta kepada seorang itu seperti kita minta kepada Allah. Ya, ingat, ya, besok kalau orang tu bertauhid, dia masuk surga, kita masuk neraka. Kalau orang tu jenis yang tak bertauhid, memang syirik juga, sama-sama syirik, dua-dua masuk neraka. Itu ceritanya, ya. Sampai situ. Dan untuk kerja rumah sampai ayat 173 173. Cari, ya, 173, letak tanda Innallaha Ghafurur Rahim. 173. Innallaha Ghafurur Rahim. Cari, letak makna sekali supaya tahu sampai situ. Apa dia? Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Baik, ya, untuk penutup kita ingatkan hafalan dulu, ya. Buka kertas hafalan tu, ya, untuk penutup. Yang akhir sekali apa hari itu? Nombor 6, ya. Cuba tengok yang akhir sekali, nombor 6, huruf nasab. Saya sebut dulu huruf nasab. Nombor 6, ya, huruf nasab. An, lan, izan, kai, lam, kai, lam, juhud, hatta, au, fa, waw, ya. Huruf apa? Nasab. Cuba sebut. Ya. Last sekali. An, lan, izan, kai, lam, kai, lam, juhud, hatta, au, fa, waw. Sekarang ini nombor 7, ya, minggu yang ke-7 ni, hafalan, ya. Huruf ni termasuk, ya, huruf nasab termasuk juga likaila. Sebut likai, lian, lialla, Allah, termasuk tu, ya. Sebut likaila, likai, lialla. Jadi rangkapan hafalan dia sebut likaila, likai, likaila, likai, likaila, likai, likaila, likai, lian, lialla, Allah, lian, lialla, ya. Ulang. Likaila, likai, lian, lialla, Allah. Okey, sekarang ni kita buat hafalan daripada nombor 1, ya. Itu yang terbaru 7, nombor 1. Ulang. Pertama huruf jazam. Cuba sebut. Saya nak dengar saja. Lam, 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 amal wa juha, lam,
Nombor 2 huruf jazam dan syarat. Imaman mahma isma ayyumada aina ada yang salah tu ayana ya. Ayana, aina, anna ya. Nombor 3 huruf syarat. Iza laula lama kullama lama amma. Ya, nombor 4 huruf jar min. Min ila an ada fi bala rubbaka wada musmuhu hatta. Jangan sebut baris, sebut hurufnya saja. Ya. Jangan digabung. Fi ba lam. Fi ba lam. Ruba kaf, kaf sebut kaf, jangan ka. Ruba kaf waw ta muz munzu hatta. Okey, nombor 5 huruf ataf waw fa summa. Waw fa summa au am imma walla lakin hatta. Nombor 6 huruf nasab an lan. Allan dan kai lam lama hatta. Mana lama pula ni. Anlan izan kali-kali. Anlan izan kai lam jud hatta au fa waw ya. Yang baru tadi nombor 7. Nah, 3 rangkap saja. Likai la likai. Jadi huruf-huruf ni kita akan gunakan nanti kemudian cara kerja dia. Tapi saya punya sistem ni kena hafal dululah, senang. Ya, hafalkan dulu tak apa, makan masa ya. Hafal ya. Nombor 7 tu 2 rangkap saja, senang. Ya, insya-Allah akan datang kita sambung ke nombor 8 ya. Rasanya di antara kita ni dah ada yang hafal juga, alhamdulillah ya. Itu dah kira fardu kifayah, lain tak payah pula. Ya, jangan ya. Yang lain pun fardu ain juga tu. Tak ada fardu kifayah ya. Baik, kita baca doa sama-sama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billah.